Kos IG. Kos selus ke ikon tu. Masa di sana bunyi ikon kuat. Itu. Okey. Baru baru kita dengar dia bunyi, ada bunyi luar tak ada bunyi. Memang smooth. Okey, auto cruise sekarang boleh main. Sini. Tambah. Oh, tambah. Okey. Kaki lepas. Tekan lebih. Ambak. Oh, jalan. Ya. Kurang sampai kurang. Kurang lagi turun. Kita tambah balik. Jadi boleh tekan dia. Dia okey ni. Ini lagi okey daripada ini lah. Ha, cam saya dah test. Cam dia tak boleh. Tapi ni dia punya gearbox. Smooth. Boleh rasa dia punya tukar gear lembut. Dia tak ada terlalu apa hang. Lambat-lambat kasar. Macam Shark Man saya dah test, tak boleh gearbox dia kuk. Cam ah. Shark Man. Gup. Gearbox dia. Super lap macam lap. Ah ya. Ah betul. Lap kita boleh tangkap ada lambat-lambat sikitlah. Lambat. Ini okey. Dia punya tukar gear lebih kuranglah macam Volvo. Dia lembut. Ya. Dia punya exhaust tak? Kadang-kadang kita kepala saja mau cari ekor. Itu masa kita kena cabin mau smooth. Kira kalau dudu mati tu. Tak tahan tu. Macam ni smooth. Cun. Langgar pun tak ada bunyi gugu. Pakai belon mah depan itu. Depan. Kepala pakai belon mah. Oh iyalah dia suspension cabin dia pakai belon. Ini 10 tayar bugi kan? Ya betul, 10 tayar bugi. Ini bugi sudah tayar. Kalau mau turun ni boleh cuba. Oh ini bugi mia. Okey. Kita lagi kita berhenti turun sikit. Tapi biasa kepala saja memang kita mesti naik. Melainkan dia rosak lah. Tadi itu lori dia datang untuk adjust sampai turntable. Oh turntable. Tinggi ke? Dia adjust mau belakang sikit. Oh mau belakang sikit. Kadang-kadang dia orang boleh sangkut ni tu. Dia sangkut. Dia kata sebab ini lori pun belum banyak lagi. So kita kena pastikan itu barang ada lah. Oh mana buat masa ni you punya tempat ni lah. Ya. Ini saya lupa mau cakap, dia YouTuber punya orang. YouTuber punya orang. Saya main dulu VM 18 tahun kerja. Ya ke? Lepas tu berhenti saya tarik dia masuk Viva. Saya cakap sebab Viva okey. Kita punya bos pun okey lah steady. Yalah. Selesa lah duduk. Oi selesa. Volvo adjust steering kat sini. Skania sini. Dia tepi ya. Kaki tak lampar dia. Tak payah pening-pening dia. Kaki pijat sudah. Tak payah sakit kepala mau tekan sini. Oh tapi okey dia punya suspension pun okey lagi. Pasal kita macam saya pernah naik apa CMC ya. Dia punya bumping dia. Tak tahan tu. Sakit belakang tu. Oh. Dia punya apa? Ini seat pun okey man. Ada kiri kanan, kiri kanan. Ada mana? Ambres, kiri kanan. Baik. Beli bagi satu. Nanti bos bagi awak sebiji. Kiri. Kiri ya. Okey. Pergi jalan besar terus. Jalan besar pun kita boleh test berapa dia punya tu. Otokos main nanti. Oh, yalah. Sekarang pun boleh main tu otokos. Kaki lepas. Jadi main. Lebih. Tekan je. Tekan naik kali. Jadi dia, main. Kalau tekan dia set dia situ ah. Dia kan hold. Sekat mana kita last. Dia satu pun boleh lah. Main sampai satu pun boleh. Oh. Nah, lama. Dia dah. Ini tekan dia berhenti. Yalah dia auto auto apa? Auto off.
kalau kita pijak brek lah. Kalau pijak brek, tapi dia punya exo-brek. Syok. Exo-brek dia okey. Kita safety mahu jaga sistem brek. Nombor satu kita lori China ke apa, kita tak kisah pun. Jadi brek, okey. Handling lah, dia handling. Safety lah. Driver comfort. Saya memang stresa aircon kat sini duduk. Okay, mall ni di mana apa ya? Kalau sebabnya di tim ni, saya belum gelai. Bos saya lah, saya jadi mall lah. Pasal biasa lori China, kita belum test lagi kita tahu dah. Oh, ayat teruk ni. Berapa sakit badan. Tapi dia saya nak soal up mah. Dia okey. Dia sudah upgrade sikit lah. Kuat exhaust dia. Eh, exhaust dia. Kami cek horn je. Oh, ni horn. Dia Atros. Kiri. Betul. Itu Atros punya. Tapi cabin man eh. Ya macam-macam. Cabin memang man. Yelah, tengok design pun sebiji man Sebab man dia ada share dengan company. Patutlah dia boleh buat comfort. Ya. Sebab tu dia selesa dia tak macam. Dia sama company dengan Howo. Tapi Howo punya spec dia rendah sikit lah. Ini punya spec dia tinggi sikit. Tinggi, height ni lah. Tapi ni tetap Howo punya, kira Howo punya. Ini kira Sinotruk punya brand. Sinotruk. Sinotruk, bawah Sinotruk ada ini Sitrak. Lepas tu Howo. Lepas tu bawah lagi ada banyak lah. So Sitrak ini adalah paling mahal punya. Sebab dia pakai punya spare part lah. Kalau you tengok dalam intermediate engine satu situ kan. Dia pun lebih lebih mahal punya spare part lah. Sebab dulu dia pakai engine kami ni kan? Akash, sudah siap? Sign mau sign, saya panggil itu Aik, mari jumpa you. Okay. Tak apa lah, you buat itu turntable saja kan? Okay. You sekarang dia sampai sampai ya? Starting gear 5. Sampai dah. Okay, sampai you saya panggil. Starting gear 5 Kita test dia lah. Sebab apa aku cakap dia comfort. Duduk belakang tak lambung. Biasa kita duduk belakang atas tidur ni lambung kot. Mana ada lambung? Biasa China ni ada kasar. Kita tekan kita boleh rasa dia. Dia ada collaboration dengan Germany. Betul. Dia macam sekarang ni Produa dengan Toyota kan, dia ada collaboration ni. So dia ada part ini made punya, ini China punya. Betul. Tapi untuk ini model memang dia ambil semua European punya. European punya apa? Barang lah. Barang ni lah. Tapi dia punya suspension dia lain Last Zeng. Tadi kena sang order. Prezo dia yang penting bang. Ni kau rasa dia punya tu. Yalah, boleh tambah macam tu. Kita boleh save brake pad. Okey. Dia pakai disc drum ni. Lam. Drum kan? Tapi drum dia lambat panas. Kalau disc dia kuat tapi dia cepat panas. Disc ramai driver macam you pergi kalau karam ya kan. You lebih pakai sikit dia sudah panas. Betul. You berapa bagus punya brake rotor letak pun sama juga. Betul. Kalau manual kita tekan ni ya. Manual. Ataupun ni ekonomi power. Ekonomi dengan power itu manual ini. Macam kan? Skenia apa? Rasa lah. Saya ni man. Skenia dia musikin. Betul lah. 16 feet. Biasa kita 12 saja. 16 kan? Skenia 12 lah. 12? Skenia 12. Volvo pun 12. Ini lebih. Ini 16.
Bermakna dia punya gear pendek-pendek naik bukit ah. Saya rasa si gear pun tak payah pakai meh. Si gear. Ah, tak payah pakai meh. Kita jarang pakai si gear kontena. Memang tak pakai. Tak berat. Kontena tak berat. Ah, betul. Hello, Angga dah tolong Angga. Hello, Angga dah tolong. Ni suspension dia sebab. Jauh beza dengan itu. CMC ke. Sebab dulu kita punya Porsche ada Hovo. Okey, macam. Dia mana? Depan ah. Ya? Oh, itu. Oh, auto. Grey tak boleh buka. Grey tak buka. Oh. Tak payah engkol. Ha? Tak payah nak engkol betul tak? Tekannya. Tak payah engkol. Baranglah. Kini ada sikit. Ada auto lagi tu. Tank. Tank dia berapa liter? 400. 400 liter lah? Dah 800. 800 liter. Oh. Dia punya kontrol ada atas. Kontrol apa? Kontrol apa? Bos. Spray 3 lapis. Ha? Spray 3 lapis. 100 cm. Senang buat kerja. Mau tukar pomen maintenance pun senang buat kerja. Angin juga dah. Oh, tu kat sana lagi. Oh, sistem macam tu patutlah lembut. Dia tak mati tu. Dia akan dia betul. Dia akan ada main. Ada space, ada space main. Tapi kalau beli minta bos buat satu lot je lah. Safety lah, safety lah. Yang tak apa lah. Tapi rasa main kurang lah. Tapi takut juga mah. Safety lah. Ada suci lah ini. Betul lah, dia cakap diri. Haa? Diri. Haa? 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 Haa